1, 2, 3， 春天的草坪留下我们的身影，一双小手放在大手里，夏天我躲在你高大的身影里，和你被晒黑的保护雨。 OK， 色拉玛阿迪达达，色拉玛阿迪达达，色拉玛阿迪达达，色拉玛阿迪达达。龙龙班，有没有apa-apa you cakap dengan Tuhan akan bagi punya. Okay, you itu ya, you kasih macam kasih macam tu. You berdoa atau apa nak. Semoga semua okay semua di sini. Ani you. Okay. Hey, pisau. Tengok sini ya. Tengok sini. Hey, ketawa. Cium. Dua tangan. Okay. 1, 2, 3. Okay. Potong. Baik. Okay. Yeah. 你高大的身影里，和你被晒黑的保护雨。